Hai, nama aku Real Jobs, founder dan CEO Apple Company Sdn Bhd. Hai, nama saya ialah Shah Koo, CEO aka Chief of Engineer Officer of Apple Group Gagah Holding. Thank you Shah and Real. This is truly pure, honest, greatest, extraordinary commercial. Share a passion. Dan tahun 2021 ni, aku sekali lagi muncul untuk introduce satu lagi produk terbaru dan setiap tahun menghamparkan apa semua. Selalunya kecil, mudah pecah, susah nak guna, design pun sama. Di Apple Watch Series 7. Apple Watch ni bila dilancarkan akan membuatkan semua orang wow di seluruh dunia. Kami di Apple hanya buat dan keluarkan produk yang sangat mahal. Semua pembeli produk kami, Apple Watch ni, bila pakai memang akan terus berasa seorang yang sangatlah kaya dan kelas atasan di kalangan masyarakat. Bagi yang tak cukup duit tu pun menjadi tanggungjawab kami, tak apa, teruskan tengok komersial ni. Saiz muka Apple Watch Series 7 ini kami telah besarkan sebanyak 1 mm. Boleh dapatkan dengan saiz 41 mm dan juga 45 mm. Oh my gosh, it's so big, full screen area. Dengan cermin muka yang tahan lasak, tahan habuk dan terbukti boleh digunakan untuk berenang. Kami di Apple, kami programkan Apple Watch ni senang untuk hampa semua setup dengan gunakan smartphone. Just buy a newest iPhone in the market untuk lengkapkan setup Apple Watch anda. It's so brilliant, genius, clever, superb strategi yang kami buat di sini. It's easy, just get iPhone, that's all. So, sorry bagi siapa yang gunakan Android, siapa yang gunakan Android. Oh my gosh, aku tak dapat sebut dah. Awak aku dapat yang Android. Kami di Apple buatkan jam sebagai phone dan phone sebagai jam. So, as a Apple user, kita wajib beli kedua-duanya sekali. Apple Watch ni membolehkan kita menggunakan phone kita tanpa menyentuh phone kita. Boleh call, text dan email. Janji anda berhampiran dengan iPhone anda. Macam aku jugalah. Oh my gosh. It's so brilliant, genius, clever, superb. Itu yang kami buat di sini. Anjong. Bunyi kuat pula dah belakang. Hello. Hello, tak dengar, oi. Tak dengar. Telefon. Dekat handphone. Tak payah aku call balik. Kami di Apple juga mementingkan dan mengambil berat kepada tuan-puan yang masih single dan sibuk dengan kerjaya. Apple Watch ni ada Siri dan you don't need any assistant. Just use Siri and it's for everything. Untuk tengok masa di jam, no more flicks. Untuk layup, oh my gosh, kami dah habiskan 7 tahun. Kami dah habiskan 7 tahun R&D untuk itu. It's so brilliant, genius, clever, superb. Itu yang kami buat di Apple. Ini spoiler tahun 2022. Next year, kami akan keluarkan Apple Watch Rugged Edition. Muka jam berbentuk bulat dengan band loop getah asli tahan karat. Okey, ini yang paling penting jika hampa pernah pakai Apple Watch. Battery life.
aku boleh katakan teruk lah battery life ni. Cuma kali ni lebih berapa minit saja dan 33% faster charging daripada model yang sebelum ni. Okay, next, harga. Hampa cuma perlu bayar RM3,500 untuk yang paling power, belum lagi tambah tali yang kayangan. That is our specialty. Itulah untuk dapatkan jam yang boleh kita gunakan untuk macam-macam. Yang boleh track semua favorite workout hampa, ada ECG, ada blood oxygen level, hampa bayar semua untuk itu. Thank you hampa yang tengok dan singgah channel ni. Thank you for watching. Thank you so much for 1K sub. Please like and share untuk terus tengok video baru daripada kami. Thank you. Jumpa lagi. Ciao.